Okay, ya kan, jadi unlock. Okay, so untuk air ambien ni, ni air ambien. Air ambien ni akan ikut suhu air yang kita guna dekat tilik. Kalau tilik air tu ada warm, dia akan warm lah. Kalau tilik tu sejuk, dia akan jadi sejuk lah. Okay, so ini kalau katakan kita nak on, sama juga ni. Quantity, atau tekan volumen, aku air macam tu lah. Okay. Dan kalau katakan dekat ambien ni, dia itu dia wifi. So kalau kita tekan wifi ni, tekan dia 3 saat. So dia akan blinking kat sini. So bila kita blinking kat sini, maksudnya dia akan connect dengan handphone kita. Apa yang penting dekat sini, bila kita on dengan handphone kita, kita boleh tahu berapa kuantiti air, apa kosakan kepada unit, kita boleh nampak dekat sini. So kalau kita tak nak guna dia punya wifi ni, kita off dekat sini. Okay, dan kita nampak ada air font cool kat sini. Cool ni 8 degree Celsius. So kalau katakan kita nak turunkan cool ni, cool tengok volume, turun air dia cool. Okay, tu kita nampak dia tu lah. So, dia net dengan net ni ya. So, untuk favorite pula. Favorite ni kita boleh pilih 3 quantity volume. So, tinggi macam mana kita buat, kita tekan pun ni, lepas tu kita pilih lah. Tekan kita nak arit akord ni, 200 degree. So, kita tekan boleh 200 degree kan? Dan boleh 3 saat. Lepas tu kita note nombor 1 kan? So, kita tekan boleh 3 saat. So, mana kita dah set lah. Okay, sekali lagi sekejap 200 ml, kita tekan 3 saat. Buat air hot ni. Dan kita nombor 1 kan, kita tekan boleh dia punya favorite. So dia dah set down untuk air hot. So air ambient, contohlah kita nak pakai 160. Eh, jadikan dia nombor 2. Lepas tu kita tekan balik favorite ni. Okay, saat. So dia akan set dah tadi. So sekarang kita nak set that untuk core. Naik kalau katakan kita nak 160. Tekan dia 3 saat. Okay, so kita tukar dia nombor 3. So tekan balik favorite. So dia dah berubah. Contoh kita nak favorite, kita tekan sekali ya. Ni untuk hot tadi 200 ml. Okay, yang kedua kita tekan ni 160 untuk ambient. Ketiga kita set untuk air sejuk 160 degree. So favorite dah set dah untuk nak guna. So kalau katakan wife nak guna air hot, tekan dia sekali 200 ml, tekan dia. So tu dia dah guna. Okay, lepas tu kita guna air ambient pula. Air ni kita dah set tadi, so dia boleh terguna.